4 syarat. Pertama, mesti ada pimpinan seorang syekh mursyid yang cukup melengkapi syarat-syarat seorang mursyid yang sebenar. Yang kedua, sifat-sifat madmumah, sifat-sifat jahat tidak ada lagi pada orang tersebut pada zahir dan batinnya. Ketiga, sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji sudah terterap pada zahir dan batin orang tersebut. Dan syarat yang keempat, hati orang tersebut hanya ingat Allah semata-mata, tidak ingat yang lain. Bila hati itu ingat Allah saja, berarti zikir orang tersebut sampai ke tingkat yang tertinggi. Zikir ghaibah amma siwal madhkur. Yang lain daripada Allah hilang. Yang diingat hanyalah Allah semata-mata. Inilah syarat yang keempat. Bila ada 4 syarat ini, insya-Allah seseorang itu akan dikurniakan Allah mati sebelum mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Falamma jaa'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik qala lan tarani walakin anzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini marilah kita pahami satu istilah yang sukar untuk dipahami dan menimbulkan berbagai anggapan, berbagai tafsiran yang salah. Berbagai istilah di dalam ilmu tasawuf hanya ulama tasawuf saja yang mampu menjelaskan apakah maksud istilah-istilah itu yang sebenar. Karena istilah-istilah dalam tasawuf ini melibatkan perkara al-umur al-mukasyafah, perkara-perkara kasyaf, al-umur al-zawqiyah, perkara-perkara rasa dalam jasmani dan rohani, al-umur ma'nawiyah, perkara-perkara ma'nawiyah, perkara-perkara hakikat, perkara-perkara dalaman, bukan perkara-perkara luaran. Kalau kita sebut cahaya lampu, cahaya matahari, ini cahaya biasa. Tapi bila sebut cahaya iman, ini cahaya maknawiyah. Jadi ulama tasawuf saja yang memang melalui dan merasai apa yang telah dilalui, maka mereka sajalah yang biasanya boleh menjelaskan, boleh menerangkan konsep-konsep yang terdapat dalam berbagai istilah tasawuf. Salah satu istilah dalam tasawuf yang selalu menggerukan orang ramai ialah mati sebelum mati. Berdasarkan kepada ungkapan kata mutu qabla an tamutu, hendaklah kamu mati sebelum kamu mati, yang sebenar. Ungkapan ini kebanyakan ulama mengatakan kata-kata ulama tasawuf, bukanlah hadis Nabi Muhammad SAW. Mati sebelum mati. Jadi kita dapati ada 2 kematian. Apa yang telah diuraikan oleh ulama tasawuf
kita ada dua kematian, menghadapi dua kematian. Yang pertama, kematian yang sebenar. Bila berpisah roh kita daripada jasad untuk selama-lama. Ini dinamakan al-mautu al-ittirariyu. Satu lagi ialah al-mautu al-ikhtiyariyu. Mati ikhtiari. Inilah mati sebelum mati. Jadi yang dimaksudkan, tidaklah kamu mati sebelum kamu mati, ialah kita sepatutnya dapat pengalaman mati ikhtiar. Mati ikhtiari sebelum mati ittirari. Di dalam media sosial selalu kita dengar di sana sini orang menjelaskan tentang mati sebelum mati dengan bahasa yang berbagai, dengan bahasa yang berbagai rupa, seolah-olah para pendengar boleh faham. Misalnya diterangkan, mati sebelum mati itu Anda menghilangkan rasa wujud diri, menghilangkan ilmu. Anda sebenarnya bodoh, jahil. Begitulah seterusnya. Mereka yakin bila mereka bercerita begitu, yang mendengar boleh faham, boleh tahu apa itu mati sebelum mati. Sebenarnya mati sebelum mati ada 3 syarat, ada 4 syarat. Seseorang itu akan mengalami mati sebelum mati, ada 4 syarat. Pertama, orang tersebut mesti ada guru. Ada seorang guru mursyid yang memang telah mengalami mati sebelum mati. Tanpa ada pimpinan guru mursyid seperti ini, seseorang itu tidak akan dapat pengalaman mati sebelum mati. Itu syarat pertama. Setengah sahabat Rasulullah SAW telah dikurniakan Allah mati sebelum mati, karena mereka berguru, dipimpin oleh Rasulullah SAW. Jadi tanpa pimpinan seorang guru mursyid yang telah mengalami mati sebelum mati, maka seorang itu tidak akan dapat pengalaman mati sebelum mati. Syarat yang kedua, sifat-sifat madmumah, sifat-sifat yang tercela tidak ada lagi pada orang tersebut, pada zahirnya maupun batinnya. Saya ulangi lagi sekali, syarat kedua, sifat-sifat jahat, sifat-sifat tercela, sifat-sifat madmumah tidak ada lagi pada zahir dan batin pada seseorang. Syarat yang ketiga, sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, seperti taubat, sabar, syukur, khauf, roja, tawakal, zuhud,
redha, mahabbah sudah tertanam pada batin orang tersebut. Syarat yang keempat, hati hanya ingat Allah sahaja, tidak ingat yang lain. Jadi kalau seseorang itu dapat memenuhi 4 syarat ini, barulah orang tersebut mempunyai peluang dikurniakan oleh Allah mati sebelum mati, atau al-maut ikhtiyari, mati ikhtiar. Tanpa 4 syarat ini, kalau seorang itu mendakwa atau didakwa oleh kumpulannya, dia telah mengalami mati sebelum mati, mengalami mati ikhtiari, maka dakwaan itu adalah bohong. Jadi saya sebutkan semula 4 syarat. Pertama, mesti ada pimpinan seorang syekh mursyid yang cukup melengkapi syarat-syarat seorang mursyid yang sebenar. Yang kedua, sifat-sifat madmumah, sifat-sifat jahat tidak ada lagi pada orang tersebut, pada zahir dan batinnya. Ketiga, sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji sudah terterap pada zahir dan batin orang tersebut. Dan syarat yang keempat, hati orang tersebut hanya ingat Allah semata-mata, tidak ingat yang lain. Bila hati itu ingat Allah saja, berarti zikir orang tersebut sampai ke tingkat yang tertinggi. Zikir ghaibah amma siwal madhkur. Yang lain daripada Allah hilang. Yang diingat hanyalah Allah semata-mata. Inilah syarat yang keempat. Bila ada 4 syarat ini, insya-Allah seseorang itu akan dikurniakan Allah mati sebelum mati. Jadi kerana itu, mati sebelum mati ini tak akan dapat dicapai hanya dengan cara kita mendengar keterangan apa itu konsep mati sebelum mati. Kita dengar dekat media sosial, ada saja ustaz-ustaz, orang-orang alim bercerita tentang mati sebelum mati. Kita yang mendengar, kita fikir apa yang disebut itu ada pada kita. Lalu kita rasa kita sudah mengalami mati sebelum mati. Hakikat mati sebelum mati ini tak boleh dicapai dengan hanya semata-mata mendengar penerangan. Macam mana pun terangnya, macam mana pun jelasnya keterangan dibuat oleh seorang alim, tidak mampu menjadikan orang yang mendengar berjaya mencapai mati sebelum mati. Seterusnya, sesudah kita ketahui syarat, 4 syarat yang mesti ada bagi seseorang yang mau menerima kurniaan mati sebelum mati daripada Allah, maka perkara kedua, apakah sebenarnya mati sebelum mati ini? Apakah istilah lain yang boleh membantu kita untuk menjelaskan konsep mati sebelum mati? Istilah lain yang boleh kita gunakan untuk
membantu kita memahami konsep mati sebelum mati atau al-mautu ikhtiariyu, ialah istilah yang selalu digunakan dalam ilmu tasawuf. Fana. Mati sebelum mati itu samalah dengan konsep fana. Di fana itulah seseorang yang difanakan oleh Allah. Ketika itulah orang tersebut dikatakan mengalami mati ikhtiari, mati sebelum mati. Bila disebut fana, mestilah disebut selengkapnya fana fillah. Fana fillah. Sebab itu salah satu syarat tadi, hati mesti ingat Allah saja. Jadi kita dah lebih pandangan kita, kepahaman kita lebih jelas. Karena kita dah tahu mati sebelum mati atau al-mautu ikhtiari itu ialah fana. Untuk menambahkan kepahaman kita, maka mestilah kita tengok contohnya. Kita mesti lihat dengan jelas contoh seorang manusia yang mengalami mati sebelum mati atau al-mautu ikhtiariyu atau difanakan oleh Allah. Contoh yang sebaik-baiknya ialah apa yang dialami oleh Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam telah dikurniakan oleh Allah mati sebelum mati atau al-mautu ikhtiariyu atau fana. Ini disebut di dalam ayat 143 surah Al-A'raf. Supaya kita dapat maklumat yang betul, kepahaman yang betul, kita perlulah memahami perjalanan yang dilalui oleh Nabi Musa sehingga beliau difanakan oleh Allah, dikurniakan Allah mati sebelum mati atau mati ikhtiari. Supaya jadi panduan kita, supaya kita jangan mudah-mudah senang-senang cakap dia fana, si fulan fana, saya fana. Kalau kita tengok sejarah Nabi Musa alaihissalam, sebelum difanakan oleh Allah, sebelum dikurniakan Allah mati sebelum mati atau maut ala ikhtiari, ceritanya sangat panjang. Dimulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamna bi asrin fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah. Maksudnya kami si Allah, kami telah janjikan kepada Musa alaihissalam bahawa kami akan kurniakan kepada Musa alaihissalam kitab Taurat. Tapi sebelum itu, mestilah Nabi Musa alaihissalam meninggalkan Bani Israel. Uzlah. Meninggalkan Bani Israel ini uzlah. Meninggalkan Bani Israel selama 30 hari 30 malam. Kemudian kami tambahkan lagi dengan 10 hari 10 malam. Maka genaplah masa yang Tuhannya Allah tetapkan, arba'ina lailah, 40 hari 40 malam. Jadi Nabi Musa mengasingkan diri daripada Bani Israel, pergi ke Bukit Tursina,
selama 40 hari 40 malam. Bukan untuk termenung, bukan untuk tidur-tidur, bukan untuk makan-makan, bukan untuk rileks, tapi untuk berzikir mengingati Allah selama 40 hari 40 malam dengan zikir la ilaha illallah. Falamma ja'a Musa limiqatina, maka apabila Musa alaihissalam telah selesai menjalani masa yang telah ditetapkan oleh Tuhannya Allah selama 40 hari 40 malam, wa kallamahu rabbuhu, Tuhannya Allah bercakap dengannya. Ketika itulah Nabi Musa berdoa kepada Allah. Qala Rabbi arini andur ilaik. Nabi Musa berdoa, ya Allah, bagilah aku peluang untuk melihat zatmu dengan kedua-dua mataku. Qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Maka Allah berfirman menjawab doa Nabi Musa. Ya Musa, engkau tidak akan dapat melihat aku dengan kedua-dua matamu. Walakin dur ila jabali, akan tetapi engkau renungkanlah baik-baik bukit Tursina itu. Sekiranya bukit Tursina itu tetap wujud seperti yang kau nampak, fa ini istakara makanahu fasawfa tarani, nescaya engkau boleh melihat aku dengan kedua-dua matamu. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ujung ayat ini Allah jadikan Nabi Musa, kurniakan kepada Nabi Musa maut al-ikhtiyari, mati sebelum mati, dengan cara Allah mentajallikan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah menjelmakan, menampakkan, menzahirkan rahsia atau tanda kewujudan zatnya menerusi bukit Tursina. Ini maksudnya tuan-tuan. Maksudnya pandangan mata, pendengaran, daya dan kekuatan Nabi Musa, rasa wujud diri dihilangkan oleh Allah. Kerana ketika itu Allah zahirkan, Allah nyatakan, Allah nampakkan, Allah jelmakan rahsia wujud zat Allah yang ada di alam malakut. Sehingga bukit Tursina tak nampak lagi dalam pandangan mata Nabi Musa. Wujud diri pun hilang. Daya kekuatan diri pun hilang. Semua sifat-sifat yang ada pada Nabi Musa hilang. Wa kharra Musa sa'iqa. Lalu Nabi Musa jadi lembik seperti ikan buruk, jatuh tersungkur. Sa'iqa itu asal maknanya pingsan. Tapi ulama tasawuf memberi makna fana. Jadi Nabi Musa difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Jadi bukan senang ya, Nabi Musa mengasingkan diri seorang-seorang pergi ke Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam berzikir la ilaha illallah berterusan. Tak makan, tak minum, tak tidur. Ini bukan pandangan saya, pandangan siapa? Ulama tasawuf. Orang ulama tasawuf yang bernama Syekh Surawardi dalam kitabnya Awariful Ma'arif. Kita jangan heran, boleh ke manusia tak makan, tak minum, tak tidur 40 hari, 40 malam. Itu senang bagi Allah. Ini bukan kerja Nabi Musa, kerja Allah. Ashabul Kahfi 309 tahun, tak makan, tak minum. Nabi Allah uji 100 tahun. Macam mana cara? Allah Subhanahu wa ta'ala lipatkan masa 309 tahun dirasakan oleh Ashabul Kahfi macam 1 hari. Begitu juga Nabi Allah Uzir 100 tahun dilipatkan macam sehari. Jadi Nabi Allah Musa alaihissalam tentulah dilipatkan masa 40 hari 40 malam itu macam sebentar. Tak mustahil lah, tak makan, tak minum, tak tidur, berzikir. Hingga beliau ingat Allah semata-mata, maka Allah fanakan dengan cara menampakkan, mentajallikan rahsia-rahsia Allah yang ada di alam malakut. Fenomena Allah yang ada di alam malakut. Dalam hidup kita sekarang ini, kita menggunakan pandangan mata kepala, rasa panca indera kita. Ini kita melihat dengan kedua-dua mata, kita melihat fenomena wujudnya Allah, sifat-sifat Allah di alam nyata, di alam zahir, di alam mulki. Jadi Nabi Musa alaihissalam dikurniakan oleh Allah, ditutup pandangan mata kepala, dihilangkan semua panca indera. Lalu Nabi Musa dikurniakan oleh Allah, dibukakan berbagai hijab yang melindungi, yang menutupi, yang menghijab pandangan roh. Maka pandangan roh Nabi Musa nampak berbagai fenomena Allah di alam malakut. Ketika itulah Nabi Musa fana, mati sebelum mati. Falamma afaqa, maka apabila Nabi Musa telah pulih daripada fananya, keluar daripada keadaan mati sebelum mati seperti biasa. Pengalaman Nabi Musa ketika difanakan itu begitu hebat. Nabi Musa segera berkata, Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maha suci Engkau ya Allah. Wajarlah kalau zatmu tak boleh dipandang oleh mata makhluk. Tubtu ilaika. Pengalaman itu menguatkan iman, keyakinan Nabi Musa. Sehingga beliau kata, aku serah diri zahir batin aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Wa ana awwalul mu'minin. Aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin yang sebenar.
mu'minina haqqan. Jadi Nabi Musa lah contoh yang jelas, yang betul, contoh bagi seseorang yang Allah kurniakan mati sebelum mati, yaitu fana. Jadi kita akan hanya dikurniakan Allah mati sebelum mati atau fana apabila kita telah berjaya memenuhi 4 syarat. Dapat pimpinan seorang guru mursyid, sehingga sifat-sifat yang jahat dari batin pada diri kita tak ada lagi, dihilangkan oleh Allah. Sebaliknya, sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji, ditanamkan oleh Allah pada zahir dan batin kita. Dan yang keempatnya, hati kita hanya ingat Allah semata-mata. Barulah kita layak menerima kurniaan daripada Allah mati sebelum mati atau fana. Melalui fana inilah maka Nabi Musa dapat mengenal diri yang sebenar, dapat mengenal wujud diri, dapat mengenal semua sifat-sifat diri, mendengar, melihat, bercakap, ilmu, hidup, dan sebagainya. Menerusi rasa inilah, maka Nabi Musa dapat mengenal hakikat diri. Dengan itu, maka Nabi Musa dapat mengenal hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lihat dari satu sudut, bila kita mengenal Allah dengan melihat alam nyata, itu ilmu. Tapi bila Allah pindahkan, kita mengenal Allah dengan melihat alam malakut dengan pandangan roh, berarti Allah tingkatkan ilmu kita ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Berarti kita telah dikurniakan Allah fana atau mati sebelum mati. Dan perlu diingat, mati sebelum mati atau fana itu hanya dialami, dikurniakan Allah sepanjang hidup seseorang sekali sahaja, tidak berulang. Kalau berulang kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, dan seterusnya, itu adalah perbuatan syaitan, perbuatan iblis. Jadi dengan ini saya telah terangkan apa yang dimaksudkan mati sebelum mati atau al-mautu ikhtiar. Jadi kalau tuan-tuan dengar dekat media sosial, keterangan daripada ustaz-ustaz, macam-macam keterangan, sebenarnya keterangan mereka itu tak sampai mana. Kalau kita nak lihat contoh yang lebih lanjut, ialah apa yang Allah ceritakan pada golongan ulul albab. Golongan ulul albab ini juga segolongan umat Nabi Muhammad yang telah dikurniakan oleh Allah mati sebelum mati, al-maut al-ikhtiyari atau fana. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di alam malakut kejadian-kejadian di langit, di alam malakut kejadian-kejadian di bumi, di alam malakut peredaran malam dan siang, terdapat rahasia-rahasia Allah
yang dapat disaksikan oleh pandangan roh ulul albab. Ketika ulul albab ni memandang dengan pandangan roh rahsia Allah di alam malakut, ketika itulah mereka berada dalam keadaan mati sebelum mati, berada dalam keadaan fana. Jadi ini juga contoh, selain daripada cerita Nabi Musa tadi. Contoh, umat Nabi Muhammad dikurniakan Allah mati sebelum mati, atau mati ikhtiari atau fana. Lalu ayat kemudiannya Allah terangkan kenapa ulul albab difanakan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah mati sebelum mati. Jawabannya pada ayat kemudiannya, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Sebab mereka sentiasa zikir dan tafakur. Siapa yang memimpin mereka? Rasulullah. Dia ada syarat dipimpin oleh Rasulullah. Yang kedua, sentiasa zikir dan tafakur. Dengan zikir dan tafakur itu, yang berterusan sifat-sifat yang tercela dihilangkan oleh Allah. Tertanamlah sifat-sifat mahmudah, hati ingat Allah semata-mata. Karena itulah maka ulul albab difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kerana itu, tauhid ulul albab ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu tauhid kepada ke tingkat hakikat dan ma'rifatullah. Sebab itu di akhir ayat 191 mereka mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Kata-kata ulul albab ni menunjukkan bahawa mereka telah dikurniakan oleh Allah. Ya. Peningkatan ilmu kepada hakikat dan makrifah. Cuma bedanya Nabi Musa dikurniakan oleh Allah tentang wujudnya zat, rahsia wujudnya zat. Ulul albab tentang rahsia-rahsia perbuatan Allah. Sebab itu mereka menyebut Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi saya fikir saya dah bercakap lebih kurang ya, tentang konsep mati sebelum mati. Tonton boleh guna untuk mengukur sejauh mana kebenaran apa yang dahulu disebut oleh ustaz-ustaz dalam media sosial mengenai mati sebelum mati. Kalau dalam tarekat Naqsabandiyah, mati sebelum mati atau fana ini biasa berlaku ketika seseorang itu bersolok selama 10 hari. Ketika itulah biasanya Allah kurniakan fana. Tapi bukan semua orang yang bersolok. Allah kurniakan kepada siapa yang layak. Yang kalau dikurniakan tak menjadi masalah. Cuba bang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, mati sebelum mati atau fana itu adalah kurniaan daripada Allah. Bagaimanapun biasanya Allah kurniakan kepada seseorang yang berjaya menjaga adab,
adabnya terhadap Allah, adabnya terhadap guru, adabnya terhadap diri sendiri, adabnya terhadap jemaah dan manusia. Itu sangat penting. Saya tak perlulah nak jelaskan macam mana perlunya adab. Tapi di dalam kitab Tanwirul Qulub yang telah saya terjemah, di dalam kitab itu ada ungkapan man qala li syaihihi limada lam yuflih abada. Siapa yang bercakap pada gurunya, Tuan, kenapa Tuan buat macam ni? Dia tidak akan berjaya selama-lamanya. Dia tegur gurunya. Kenapa Tuan buat surah ni bawah 8 bilik, atas 8 bilik? Tanya biasa. Tak boleh. Man qala li syaihi, siapa yang bercakap pada syekh dia, guru dia, limada, kenapa Tuan buat macam ni? Kenapa Tuan merokok? Guru saya, Imam Ishak, kadang-kadang merokok. Jarang, tapi dia kadang-kadang merokok. Kadang, katalah muridnya tanya, kenapa Tuan merokok? Lam yukhlih abadah. Tak boleh. Sebab itu, Sayyidina Umar, dia nak tegur Rasulullah kerana menandatangani perjanjian Hudaybiyah pada tahun 6 Hijrah. Sayyidina Umar tak berani tegur. Tapi Sayyidina Umar guna bahasa kiasan, bahasa sindir, tak direct. Ya Rasulullah, kita ni kan orang yang beriman, ya Rasulullah. Rasulullah jawab, betul Umar, kita ini orang beriman. Tapi kan aku ini pesuruh Allah. Barulah Sayyidina Umar faham. Tanda tangan perjanjian Hudaybiyah itu memang Allah perintah. Tapi Sayyidina Umar fikir tak sesuai. Karena orang Islam tidak boleh buat haji tahun itu. Itu yang salah satu peristiwa di mana Sayyidina Umar menegur Rasulullah. Tidak direct. Ya Rasulullah, kita ini kan orang mukmin, ya Rasulullah. Rasulullah paham. Sayyidina Umar dia tak setuju dengan Nabi menandatangani perjanjian Hudaybiyah. Jadi Sayyidina Umar kan guna adab yang betul. Tidaklah, tidak, apa ni, Sayyidina Umar tidaklah bercakap, ya Rasulullah, kenapa Rasulullah tanda tangani perjanjian ini? Ini merugikan kita. Kita dah tak boleh buat umrah. Kita terpaksa balik ke Madinah. Kita dah sampai sini dah. Tinggal nak masuk Mekah saja. Patut. Sayyidina Umar tak cakap itu. Ada siapa nak bertanya? Adakah pemimpin Hamas bekas Perdana Menteri Palestin ulama Sufi? Saya tak tahu. Saya baca-baca. Tapi ada yang menyebutkan dia seorang Sufi. Tapi hakikatnya saya tak tahu. Tuan-tuan baca. Sekiranya sekarang ini dikatakan Maybank akan tukar kepada MAE yang agak payah sebab tidak pakai Maybank, perlukah tutup akaun? Alah, kalau nak tutup, tutuplah. Saya tak suka nama lain ni. Masuk bank lain, bank Islam. Pindah ke manakah? Dia nak pindah mana? Sukatilah. Bayang taubat, bayang istikharah. Okey. Adakah boleh buat tahlil lisan untuk serah pada diri sendiri setiap hari? Boleh saja. Bila kita buat tahlil itu untuk kita lah. Untuk arwah mak bapak kita. Dua, bagaimana nak sedekah tahlil lisan pada si mati. Niatkan saja. Ya Allah, sampaikanlah
pahala tahlil yang aku buat ni kepada si Fulan bin Fulan. Boleh Kak berfungsi cara hidupan harian untuk kami contohi cara guna masa hingga tidur, cara makan. Cara makan ni satu saya boleh buat lah, boleh cakap. Saya makan tak banyak. Roti canai itu pagi-pagi kadang tak habis separuh. Ya. Mungkin tuan-tuan kata saya dah tua, saya makan tak banyak sejak kecil. Saya ingat hari raya, kakak bagi ketupat goreng ayam 2 ketul. Saya makan 1 je. Jadi kakak kenapa 1 lagi tak makan? Dah kenyang. Jadi bukan masa tua. Memang saya makan sikit. Kadang-kadang lapar, ada biskut. Makan biskut 3-4 keping cukup lah. Cuma saya selalu nak makan. Misal 2-3 jam nak makan walaupun sikit. Dia boleh makan sikit. Ada cara lain, makan-makan rasa kenyang berhenti. Tuan Mahathir bila ditanya orang, Tuan macam mana Tuan gemar makan tak? Dia kata dia suka makan. Tapi apa juga yang dia makan, bila rasa kenyang dia berhenti. Apa makna rasa kenyang tak tahu lah. Ada orang cakap dia makan-makan, bila rasa sedap dia berhenti. Kita tidak, bila rasa sedap makan lagi. Saya makan sedap tak boleh berhenti apa dia makan durian. Masa remaja saya umur dalam 15 tahun. Ayah saya beli kebun durian 3 ekar. Saya yang jaga. Memanglah. Sarapan pagi, makan tengah hari, petang, semua durian. Sehingga nasi dah lupa. Cara jaga kesihatan, jagalah kaki. Ketuk tapak kaki, atas tapak kaki, labu betis. Kalau diketuk situ, insya-Allah nafas jadi lega. Perut pun tidak kembung, sembelit pun hilang. Tapi janganlah ketuk hari ini, tahun depan baru ketuk lagi. Takci, katalah minggu ini ketuk, minggu depan ke sebulan 2-3 kali. InsyaAllah. Baru-baru ni saya pun tengok dekat media sosial seorang pakar perubatan di Indonesia. Dia menegaskan, kita jaga kesihatan, jagalah kesihatan kaki. Dia kata, kalau kaki kita elok, sehat, kita boleh jalan. Kalau kaki kita tak sehat, kita tidur baring. Nah, betul juga. Jadi napas ni memang kaki. Sehingga siapa yang ada masalah semput, asma, datang sini minta ketuk tapak kaki kiri, atas tapak kaki labu betis, terus tangan kiri, termasuklah ketiak, dan belakang, bawah, tengkuk. InsyaAllah siapa yang ada penyakit asma, lama ke baru, insyaAllah hilang. Sakit asma ni tuan-tuan, yang sakit bukan kita, yang sakit jin yang duduk dalam badan kita. Bila saya bercakap ni semua tak percaya. Apalah tuan ni ngarut ya. Kebanyakan sakit yang kita hadapi ini disebabkan jin dan syaitan yang menghuni badan kita. Termasuklah lumpuh. Itu Muzaffar. Saudara Muzaffar tu lumpuh, stroke kanan kiri. Itu jin yang di dalam itu. Kalau jin itu kita boleh keluarkan, sehatlah. Kalau tuan-tuan tidurkan seorang yang stroke, katalah dia stroke kaki kanan, tidurkan, baringkan. Tuan-tuan angkat kaki kanan tu, rasa berat macam batu. Bila kaki kiri kita angkat, ringan saja. Ada apa tu yang macam batu? Ada jin dah. Ada seorang diserang sakit stroke sebelah kanan. Saya, Ustaz Abadi, Ishak, 3 orang, angkat tak kuat. Kalau batu tu berat lagi. Tak boleh kuat 3 orang. Itu menunjukkan ada jin di dalam badan. Tapi bila kita ketuk, lama kelamaan, baru kita boleh angkat. Dulu Muhammad, anak siapa nama, Nolidah, bila dia kena sakit meningitis ketika umrah di Madinah. Masa itu beliau umur dalam 11 tahun ke 10 tahun. Darjah 5. Budak darjah 5 bersamanya lah. 2 orang dari hospital Az-Zahra itu usung bawa ke hotel. 2 orang ini cakap dengan saya,
Budaknya kecil, beratnya macam batu. Hampir tak kuat orang tu. Bila balik pun begitu juga. Balik sampai Malaysia. Memang berat. Saya dengan Ustaz Mat Daud angkat pun tak terkuat. Kita ketuk selama 1 bulan. Tiap hari. Ketuk mak, ketuk anak. Ketuk mak, ketuk anak. Saya ingatnya, hari terakhir itu, bila Ustaz Daud ketuk, saya bercakap dengan mak dia, Ida, kalau hari ini lepas Ustaz Daud ketuk, Mamat ini boleh duduk sendiri. Lama ni dia tak boleh duduk sendiri, baringnya. Kalau duduk, dia dudukkan. Kalau Mamat ini boleh duduk sendiri, selepas diketuk, awak boleh angkat Mamat ini untuk dimandikan ke belakang, insya-Allah dia boleh jalan. Lepas Ustaz Mat Daud ketuk 1 jam lebih kurang, Mamat cuba duduk. Alhamdulillah tuan-tuan, kali pertama dia bangun duduk sendiri. Saya suruh mak dia, Ida angkat bawa ke belakang. Boleh, kuat. Selama ni tak kuat. Ustaz Daud memandikan, lepas mandi betul. Dia jalan ke dalam, jalan sendiri. Ini kan menunjukkan jin di dalam badan tu, yang jadikan dia tak boleh jalan. Jadi berat badan. Tapi heran, jin ni macam angin, tapi bila masuk ke tubuh kita, jadi berat. Bila berat ni tuan-tuan, dia masuk ke tulang. Kalau kita baca kitab, jin itu suka makan tulang. Bukan saja suka, memang dia suka duduk kat tulang. Dia duduk kat tulang, itulah jadi stroke. Susah nak keluarkan. Jadi tuan-tuan ambil peluanglah, datanglah sini, ketuk kaki, ketuk tangan. Jangan sampai dah stroke baru datang. Sebelum kata jemaah saya, kita servis kita 3 bulan sekali. Badan kita sejak dulu sampai sekarang tak pernah servis. Ketuk ni servis tubuh kita. Siapa yang rajin ketuk kaki tangan belakang, insya-Allah risiko untuk stroke jadi kurang. Tanyalah siapa-siapa yang selalu ketuk, dia jadi sihat. Antara yang kita nampak nanti, kalau seseorang itu badannya nampak sasa, jadi lembut. Nampak sasa itu jin dah. Nampak tinggi, nampak gagah. Bila ketuk, berkali nampak susut. Jadi saya dah jawab lah ni. Amalan untuk sucikan hati ni, tahlil lah. Isi makam Allah. Tapi kita rasa masih tak yakin, betul ke Allah ni? Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Bila Allah itu datang, maka segala yang batil akan hancur. Maksudnya, kalau kalimah Allah itu memang bertakhta dalam hati kita, di seluruh tubuh kita, yang lain semua hilang. Hadis Nabi Bismillah. Alladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa sami'un alim. Ini konsep Bismillah. Kita zikir Allah, biarlah sampai ke tingkat Bismillah. Memenuhi seluruh ruang jasmani dan rohani kita. Apa saja makhluk dari langit
makhluk dari bumi serang kita, insya-Allah selamat. Ya. Kan sudah banyak kali saya terangkan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'ala izzata ahliya azillah. Ayat ini selalu juga saya dah terangkan. Ini ayat Quran yang mana Allah kotkan kata-kata Ratu Balqis. Ratu Balqis ketika dia berkuasa, semasa dia jadi musuh Nabi Sulaiman, Ratu Balqis mengingatkan pegawai-pegawai tenteranya. Qalat, berkatalah Ratu Balqis kepada siapa? Pegawai-pegawai tenteranya. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azillah. Wahai pegawai-pegawai tenteraku, ingatlah tentera Nabi Allah Sulaiman alaihissalam itu kalau menyerang sebuah negeri mudah saja ditawan. Mudah saja ditawan. Maksudnya tuan-tuan, dalil secara isyari. Kalau kalimah Allah itu masuk dalam hati kita, masuk ke seluruh ruang jasad kita, hati kita ditawan oleh Allah. Jasmani rohani kita ditawan oleh Allah. Apa jadi? Kita jadi hamba Allah. Wa ja'alu a'izzata ahliya adillah. Apa-apa saja sifat-sifat jahat yang sebelumnya bermaharajalela pada diri kita, Allah musnahkan. Allah ganti dengan sifat-sifat yang baik. Ini kata-kata apa? Ratu Balqis digunakan oleh ulama tasawuf sebagai dalil isyari bahawa kalau memang kalimah Allah itu bertakhta dapat menawan jasmani rohani kita, kita selamat. Sifat-sifat jahat Allah akan buang. Allah tanamkan dengan sifat-sifat baik. Jadi itulah, kita dah belajar. Cuba tuan-tuan isi makom lepas subuh 1 jam, boleh tak? Allah. Penyakit-penyakit pun akan terjauh. Sebab apa? Nabi kata, la yadurru ma'a asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. Apa saja makhluk di langit, di bumi tidak memberi mudarat. Tapi benar-benar kalimah Allah itu terpahat, tertakhta di seluruh ruang rohani dan jasmani kita. Satu lagi ni, dia tanya yang keempat ni, apakah futuhat? Apakah itu futuhat? Adakah yang mimpi petunjuk? Betul kan? Coba tengok ejaan. Apakah itu futuhat? Futuhat ni berasal daripada kalimah al-fathu. Al-fathu, al-fathatani, al-futuhat. Artinya dari segi bahasa pembukaan. Kalau dalam hadis, la hijrata ba'dal fathi, tidak ada hijrah lagi sesudah berlakunya al-fath. Fathu di situ penawanan kota Mekah. Jadi asal makna al-fathu itu buka.
Kalau Futuhat berbagai pembukaan. Mungkin ini bermaksud Allah bukakan berbagai hijab. Allah kasyafkan berbagai hijab, jadi dapatlah Futuh. Ya. Allah mataf alaina babal khair wa babal jannah. Saya pikir dah, saya jawablah ya. Apakah maksud sebenar ada orang masuk alam barzakh sebagai orang bodoh, dan bila bangkit hari kiamat sebagai orang yang alim, dan begitulah sebaliknya. Apakah maksud sebenar ada orang masuk alam barzakh sebagai orang bodoh, dan bila bangkit hari kiamat sebagai orang alim? Ini maksudnya macam-macam lah ya. Ikut kepahaman seseorang. Mungkin masuk alam barzakh ni matilah. Bila dia mati, ya, dia merasa dia bodoh, dia jahil, kerana yang alim itu hanya Allah. Itulah orang alim sebenar. Jadi besok dibangkitkan dalam keadaan seorang yang alim. Sebenarnya kita tak boleh merasa alim. Syekh Abu Hasan As-Sazili dia kata ya, aksarun nasi hijaban al-ulama, subhana man hajabal ulama bi'ulumihim. Manusia yang paling banyak dihijab oleh Allah daripada ilmu yang baik-baik ialah ulama. Maha suci Allah yang menghijab hati ulama dengan ilmu mereka sendiri. Maknanya pada hakikatnya kita tak boleh merasa alim. Kalau kita rasa alim, rasa itu jadi hijab. Ya. Hijab. Sebab itu Abu Hasan Sadli kata, manusia yang paling banyak terhijab daripada ilmu yang baik-baik ialah ulama. Maha suci Allah yang menghijab ulama dengan ilmu mereka sendiri. Kalau seorang alim dia rasa alim, terhijab. Saya dah cakap banyak kali ya. Kalau tuan-tuan ajak orang-orang ada ijazah belajar tarekat, 10 orang alim, semua menolak. Tapi kalau tuan-tuan ajak orang bodoh-bodoh 10 orang, insya-Allah 2-3 orang akan datang. Itu memang begitu Sebab mereka dah rasa sudah ada ilmu. Sebab itu, siapa yang merasa dia tak sekolah agama, ilmu agama ni cuma masa tingkatan 5, ilmu agamanya dengan sana dengan sini, ini bagus. Ini mudah dapat hidayat. Tapi yang ada ijazah, ada ijazah, ada BA, ada MA, ada PhD, daripada Azhar pula. Tuan-tuan nak ajak mereka belajar sini ke? Nak belajar kat Manara ke? Saya dah belajar Azhar, bidang akidah dapat PhD.
memang jadi hijab. Ya. Tapi kalau mereka ini tuan-tuan merendah diri, jadi orang bodoh. Ada murid Imam Isa, berapa orang pelajar Azhar yang dah balik, ada ijazah, dah kerja jadi guru, disolok dengan Imam Isa. Bila habis 10 hari, sampailah tahlil lisan. Mereka ni bercakap macam mana? Tuan, saya rasa bila saya solok ini dengan Tuhan, barulah saya rasa kenal Allah. Jadi selama ini mereka dah ada ijazah itu, mereka anggap belum kenal sebenar. Betul lah. Jadi saya berkata saja, ada siapa lagi? Ada apa lagi? Ada pertanyaan lagi? Tak izin tuan. Tak izin tuan. Bagaimana hubungan seseorang itu apabila menerima tajalli dengan insanun kamil tuan? Apa dia? Bagaimana seseorang itu sesudah menerima tajalli daripada Allah tadi, hubungannya dengan menjadi insanun kamil tuan? Hubungannya dengan insanun kamil. Insan kamil. Begini ya, menurut setengah ulama, insan kamil itu hanya Rasulullah seorang. Adapun umat Rasulullah yang sampai ke tingkat ihsan digelarkan dengan Arif Al-Kamil, bukan Insanul Kamil. Al-Arif Al-Kamil. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kita tengok hadis ini ada 2 tahap. Tahap pertama, an ta'budallah ka'annaka tarahu. Ini tahap pertama. Nah, ini ketika berada dalam fana. Ketika dalam fana inilah Allah tingkatkan ilmu orang tersebut kepada makrifah. Jadi bertukarlah gelarannya daripada alim kepada arif. Apabila sampai ke tingkat yang seterusnya, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ini Allah sempurnakan sifat kehambaannya. Jadilah Arif Al-Kamil. Ini mengikut tafsiran ulama hadisnya. Bukan insan kamil, tapi Al-Arif Al-Kamil. Orang yang arif billah dan kehambaannya sempurna itu. Jadi yang jadi insan kamil adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ikut pandangan setengah ulama tasawuf ni. Jadi selain daripada Rasulullah tidak akan dapat mencapai insanul kamil. Bagaimanapun seorang ulama tasawuf bernama Syekh Abdul Karim Al-Jili, bukan Al-Jilani, Syekh Abdul Karim Al-Jili. Dia ada menulis sebuah kitab Al-Insanul Kamil. Menurut pandangan beliau, ada juga selain dari Rasulullah menjadi insan kamil. Tetapi mungkin istilahnya saja. Ya.
apa yang beliau sebut insanul kamil yang selain daripada Rasulullah, itulah arif al-kamil. Arif al-kamil itulah insanul kamil. Menurut tafsiran Syekh Abdul Karim Al-Jili dalam kitabnya Al-Insanul Kamil. Jadi sebagai saya sudah jawablah itu.